Nampaknya pihak wanita telah bersedia untuk menghadapi pemilihan bagi ketua mereka, dan kenyataan pun telah dikeluarkan oleh Datuk Seri Syarizat Abdul Jalil. Katanya Tan Sri Rafidah Aziz pun akan keluar kenyataan juga. Jangan-jangan hari ini ya. Hari ini ya. Dah keluar pun. Semua dah keluar dah. Jadi saya terlewatlah sikit. Kalau dah semua berhajat hendak bertanding dan mau memberi ahli-ahli hak untuk menentukan siapakah yang mereka pilih untuk menjadi ketua wanita, saya harap dalam suasana amalan demokrasi parti kita tidak adalah nanti apa-apa perkara yang menyebabkan pergaduhan ataupun menyebabkan perbalahan yang tentu sekali tidak elok. Kalau nak bertanding, tandinglah cara yang baik. Jangan guna politik wang, dan biarlah ahli-ahli pergerakan wanita UMNO menentukan. Dalam hal ini yang pentingnya ialah kita mahu supaya nanti pergerakan wanita akan dapat diberikan oleh ahli-ahli kepimpinan yang baik.